Selamat datang ke Crowback Channel. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum. Hari ini saya akan berkongsi cara untuk membuka side mirror Saga BLM. Okey. Saya bukanlah seorang yang expert, tapi saya suka berkongsi apa ilmu yang saya tahu dengan anda semua. Jom kita mulakan. Untuk membuka side mirror Saga BLM ni senang saja, tapi kena cukup berhati-hati. Sebab kalau silap langkah, cermin ni mungkin akan menjadi pecah ataupun retak. Okey? Caranya mudah aja. Mula-mula kita tekan cermin ni biar dia jadi macam ni. Okey, sampai ada ruang ke atas ni. Bila dah ada ruang ke atas ni, kita cuba masukkan jari kita. Kita jangan buka cermin tu daripada tepi, kita buka daripada atas. Kita buka daripada atas. Sebab kalau kita buka daripada tepi, itu yang memungkinkan dia akan jadi pecah ataupun retak lah. Kita buka daripada atas. Masukkan jari. Masukkan jari. So slow. Okey. Tapi kalau yang jari-jari yang kecil boleh lah. Tapi kalau yang jari besar mungkin payah sikit lah. Okey. Kita so slow. Kita layan je. Jangan paksa. Kita layan je. Tarik so slow. Sampai dia klik kat dalam dia tu. Dia tertanggal slow-slow. Okey. Kita tarik. Layan je. Nampak? Okey, nampak? Okey, itu dia. Inilah bentuk cerminnya. Okey. Inilah tapaknya. Ni pun dah berapa tahun dah saya tak pernah buka yang sebelah sini, sebelah driver ni. Jadi inilah hasil beberapa tahun baru saya buka benda ni. Okey. Kotor dia boleh tahan lah. Dengan sarang lagi. Okey. Kita lekatkan balik tapak dia dengan kat dalam ni biar betul-betul sama. Okey, biar betul-betul masuk. Lepas tu kita tekan kat tengah-tengah dia ni. Sambil tangan jari belakang kita tahanlah. Takut patah pula sarang side mirror ni. Okey. Kita tekan. Biar dia betul-betul masuk. Sampai dia ada bunyi tak. Maksudnya ketat lah tu. Tu. Maksudnya cermin side mirror kita dah pun masuk cantik dengan tapak dia. Okey guys, itu saja cara dia. Inilah kesan retak side mirror saya yang belah kiri. Ni sebab saya buka melalui tepi, ikut tepi. Inilah hasil dia. Retak yang kita boleh tengok sampai ke hari ini. Memang menyakitkan mata. So, jaga-jaga, buat betul-betul, tarik daripada atas, bukan daripada tepi. Okay? Okay guys, semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa tekan butang subscribe sebagai tanda sokongan untuk channel ni. Semoga berjumpa lagi pada video akan datang. Terima kasih.